Semua jiran ASEAN sekarang panas sebab bola sepak Malaysia tiba-tiba jadi topik yang semua orang bercakap dari Bangkok sampai Hanoi, dari Jakarta sampai Singapura, dan dari Manila sampai Phnom Penh. Kalau dulu Malaysia sering dipersoal, sering jadi bahan ejekan media serantau, hari ini naratifnya sudah bertukar. Harimau Melayu kini bukan lagi pasukan yang dipandang sebelah mata, mereka ialah pasukan yang mula mencuri spotlight rantau tahun 2025 menjadi permulaan perubahan besar. Malaysia mula tampil dengan gaya permainan yang lebih matang, lebih agresif dan lebih tersusun dari segi taktikal. Penyokong negara sendiri perasan, pasukan ini tidak lagi hanya bermain dengan semangat, tetapi bermain dengan identiti permainan moden, sesuatu yang selama ini menjadi kekuatan pasukan seperti Thailand dan Vietnam. Kini, Malaysia juga mula ada DNA tersendiri dan itu yang membuat jiran-jiran mula resah. Di peringkat kelab, JDT FC sudah lama menaikkan standard sampai kelab lain di ASEAN terpaksa akui bahawa Malaysia ada kelab yang lebih moden dari kebanyakan pasukan serantau. Tetapi di peringkat kebangsaan, peningkatan Harimau Malaya kali ini memberi impak lebih besar sebab ia melibatkan maruah negara, identiti serangan, kualiti pemain tempatan dan warisan serta mentaliti pasukan yang mula berubah menjadi mental juara. Media ASEAN sekarang mula ubah nada kalau dulu headline tentang Malaysia sering ada perkataan gagal, lemah, krisis, FAM ditekan, ranking jatuh, hari ini kita mula lihat tajuk seperti Malaysia meningkat, harimau Malaya bangkit, pemain muda Malaysia disambar skuting Asia, Malaysia jadi ancaman baharu, dan yang paling penting, mereka mula bercakap tentang Malaysia sebagai pencabar, bukan lagi peserta. Antara faktor besar yang menaikkan Malaysia ialah keberanian mereka menggunakan pemain warisan. Gelombang warisan ini bukan sekadar tentang darah kacukan, ia tentang kualiti latihan di luar negara, fizikal yang lebih mantap, pengalaman bola sepak moden dan kemampuan untuk bermain dalam intensiti tinggi Asia. Bila Malaysia mula ada lebih ramai pemain yang membesar dalam sistem bola sepak luar negara, otomatik standard permainan naik. Selain itu, Malaysia juga mula serius dengan pembangunan pemain muda kita lihat semakin ramai bintang muda seperti Arif Aiman, Luqman Hakim, Muhairi Ajmal dan beberapa lagi pemain generasi baharu yang bukan sahaja hebat di Liga Domestik tetapi mula menarik minat media dan skut dari luar negara. Ini menandakan Malaysia bukan lagi pasukan yang bergantung kepada satu dua nama besar tetapi sedang membina pipelin bakat jangka panjang. Dalam kejohanan antarabangsa pula, perlawanan Malaysia semakin ada struktur emosi yang lebih stabil. Mereka tidak lagi mudah hilang fokus bila ditekan, tidak lagi mudah runtuh bila bolos awal dan mula bermain dengan keberanian taktikal walau melawan pasukan ranking lebih tinggi. Ini semua menunjukkan satu perkara besar, mentaliti pasukan Malaysia sedang berubah dan itu menakutkan jiran-jiran. Ranking FIFA Malaysia juga menunjukkan trend menaik dalam beberapa fasa kebelakangan ini dan walaupun ranking bukan segalanya, dalam bola sepak moden ia adalah mata wang naratif ia mempengaruhi keyakinan, persepsi lawan serta hormat serantau. Bila Malaysia naik ranking, ia bukan sekadar nombor, ia message bahawa Malaysia sedang datang. Paling penting, penyokong Malaysia kini kembali bersatu dengan naratif kebangkitan. Dulu, penyokong sendiri berpecah antara kelab dan kebangsaan. Hari ini, semakin ramai mula sedar bahawa kelab dan negara perlu naik serentak dan bila penyokong bersatu, tekanan terhadap pasukan lawan juga jadi lebih besar. Atmosfera di Stadium Malaysia kini mula jadi igauan kepada pasukan pelawat. Jiran-jiran juga panas sebab Malaysia mula tunjuk keberanian dalam pengurusan bola sepak, termasuk isu-isu besar melibatkan CAS, AFC, FIFA dan agenda pembangunan bola sepak ASEAN. Bila FAM mula tampil dengan naratif lebih profesional dan bila TMJ pula terus menjadi suara paling lantang dalam bola sepak Johor dan Malaysia, otomatik bola sepak negara ini jadi topik geopolitik sukan di ASEAN. Thailand mula rasa tergugat di media sosial bila penyokong Malaysia mula bandingkan standard infrastruktur. Vietnam mula panas bila Malaysia mula menang duel fizikal yang dulu menjadi senjata mereka. Indonesia pula mula resah bila Malaysia semakin ramai ada pemain warisan yang dibesarkan di Eropah dan liga moden, sementara Singapura dan Filipina pula mula cemburu bila Malaysia mula stabil dari segi pembangunan, bukan sekadar keputusan perlawanan. Ini bukan lagi tentang 90 minit di padang. Ini tentang perubahan naratif rantau. Malaysia kini sedang menulis semula cerita mereka sendiri. Dan semua orang di ASEAN mula sedar, Harimau Malaya sedang melalui fasa kebangkitan yang tidak boleh dipandang remeh. Jika Malaysia terus mengekalkan konsistensi, terus memperkukuh taktikal, terus memperluas jaringan pemain warisan, terus membangunkan generasi muda dan terus bermain dengan mental juara, maka satu hari nanti bila kita bercakap tentang kuasa bola sepak ASEAN, nama Malaysia akan disebut sebaris Thailand dan Vietnam sebagai kuasa besar rantau.